Hai kawan-kawan semua, semua. Oke, geng. Oke, musim PKP ini musim last Ramadan banyak video aku lambat send apa semua, tapi thank you sebab korang support, subscribe dan like semua. Thank you, teruskan menonton. Oke, hari ni geng sepi. Waktu tak boleh bawa pergi mana-mana. Sekarang aku nak ajar korang resepi. Hari ni resepi yang ramai kawan aku tanya minta. Sebab aku terlampau busy, tak sempat. Sebab busy sangat bulan puasa. So aku hari ni akan masak resepi yang korang nanti-nantikan, geng. Iaitu ayam goreng McD. Okay, ayam goreng McD ni ini macam ada yang minta resepi tapi bila buat tak jadi. So hari ni aku akan ajar dalam YouTube ni. So korang kena follow dan jangan lupa subscribe, share like and tengok view, okey. Jangan lupa jangan skip iklan biar aku dapat duit, okey. Guys, jangan lupa subscribe channel saya. Sebab subscribe tu percuma. Subscribe sekarang guys, subscribe. Okay, ada masalah teknikal. Okay. Okay, macam mana korang nak sukat? Pening kepala. Okay. Korang boleh pakai. Tada! Cawan. So, apa yang aku akan ajar korang ialah macam mana korang nak letak. So, ambil satu ni. Ambil cawan. Ambil satu cawan. Tepung gandum. Setengah cawan. Kalau satu cawan boleh tapi benda keras sikit. Keras. Kau tahu kan kalau kita buat jemput-jemput, kalau pekat sangat dia jadi keras. Okay. Sembuk cili. Ikut korang korang nak berapa banyak. Aku letak sikit je sebab takut terlampau pedas. Okay. Tak payah letak garam, tak payah letak apa. Sebab kita kan pakai tepung base tadi, dia dah ada semua. So tak payah nak letak garam. Ikut korang lah. Korang kalau kau nak letak garam ke, kau tak apa ke, suka hati. So tepung base tadi, ambil satu cawan. Ni, nampak tak? Nampak tak? Ha. Okey, kita gaul. Okey, kejap aku lupa nak tunjuk kat korang. Okey, tengok ni. Gaul macam gini, gaul. Gaulkan dia. Ikut kau nak letak garam ke? Tak ke? Okey, lepas tu kita kena letak air eh. Bau pun dah lain tu. Tai. Okay, kita kena letak. Ni dah letak air, dia jadi macam ni. Okay. Dia pekat eh. Bila dah pekat macam ni, dapat ayam ni semua. Kau letak dalam ni. Lepas tu, kau perapkan dia selama 1 jam. Letak dalam esbok. Biar je dalam esbok. So yang ni dah boleh simpan dalam esbok selama 1 jam. Okay. So, okay. Korang letak bahagian atas. Kalau bahagian atas ni dalam setengah jam macam itu. Jangan sampai dia beku. Biar dia perap. Kalau korang rasa korang ada masa, korang letak bahagian bawah ni dalam 1 jam, 2 jam pun boleh. Ikut korang. Kita buat yang lain pula. Sama
sama resepi macam tadi, satu yang tadi yang aku ajak korang. So letak je lah, macam aku dah tahu kan, aku letaklah berapa ni, berapa sudu yang aku nak. Sebab ni tepung besar ni, eh, tak apa kalau banyak pun tak apa. Okey, tepung tepung beras aku ni dah tinggal sikit, so aku habiskan dia. Tepung beras. Lepas tu tadi kan aku dah ajar kan, satu cawan. So korang follow je yang tadi tu. So aku memang aku dah expert, dah banyak kali masak, so aku tahulah bentuk dia macam mana, banyak mana. So ni tepung jagung. Tepung gandum. Okey. Okay, tepung gandum. Okay, dah letak tepung gandum. Aku letak sedikit cili. Okay. Tak nak pedas sangat. Ikut korang nak pedas mana. So, aku goncangkan. Okay, nanti kalau dah sejuk. Macam satu jam tu. Dah sejuk. Korang dah boleh lah. Goreng. Goreng dengan minyak yang panas. Yang panas sangat, kawal api sikit. Macam gini lah. Korang goncang. Nanti aku akan ajar. So ni bahan yang selepas dia. Okay. Okay. Ambil masa setengah jam untuk sejuk. Tadi baru aku ambil. Okay. Lepas tu apa yang kita perlu buat ialah panaskan minyak dulu. Okey. Panaskan minyak. Okey. Masukkan dia. Okey, ni panaskan minyak. Dah settle panaskan minyak. So kita ada dua tepung eh. Ni bancuhan dia sebiji macam tadi yang aku ajar tadi. Satu sudu. Ikut kau lah nak cili lebih ke, cili tak lebih ke. Ikut pada cita rasa masing-masing. Okey. Lepas tu. Apa yang perlu buat ialah. Ambil bahagian mana-mana. Kan tengok. Oh, bila dia dah sejuk. Oh. Benda ni yang buat crispy sebenarnya. Lepas tu. Letak ke dalam ni. Tabur-tabur macam ni. Lepas tu kita goreng. Dekat macam ni. Tak boleh lah goreng. Okay, kita terus goreng. Alamak. Bagi contoh eh, satu eh. Goreng je. Okay. Kita buat ulang-ulang-ulang goreng-goreng. Tapi ingat, jangan terlampau panas minyak. Nanti hangus. Okay, kena pandai kau minyak. Slowkan minyak ni waktu fufu kan nak panaskan. So, boleh lah. Nanti dah lama sikit, kau slowkan minyak. Okay. Kau nampak tak? Dia jadi apa? Itu dia. Itu yang kita mahukan. Crispy. Nganguk. Ini aku buat pedal dulu. Nanti aku goreng lah ayam apa semua. So macam gini resepinya. So korang boleh angkat. Itu korang boleh. Dengan puasa aku tak tunjuk lah macam mana rasa dia eh. So ikut korang. Korang ikut resepi ni. Ramai yang minta resepi ni. So aku dah share. Korang kena cuba geng. Cuba kalau tak ada duit nak makan ayam pun semua. Buat sendiri. Tak perlu beli. Okay. Ini hasil ayam McD kita. Macam mana? So apa lagi? Selamat mencuba.